Itu salah satu contoh. Kita keluar dari khilaf. Bila kita guna hadis yang sahih dan hasan, masalah itu tak timbul lah. Masalah cuma untuk kita memahami hadis. Sebab itu kita bawa hadis sahih Bukhari dalam kuliah-kuliah kita. Kita harap ustaz-ustaz bawa hadis sahih Bukhari dalam kuliah-kuliah di masjid supaya hadis itu dah pasti dah sahih. Untuk yang tinggal untuk kita, kita memahami dengan pemahaman yang betul sahaja. Nampak? Jadi saya berpegang kepada pendapat yang sebegitu yang dikemukakan oleh ulama-ulama yang berpegang kepada tak perlu hadis sahih dan hadis dhaif ini supaya kita satu ikut yang yakin, satu lagi tak timbul perbincangan-perbincangan dan sebegini. Yang di akhir tadi Dato' Yusuf Al-Qaradawi mengatakan bahawa penumpuan yang kita tumpu benda yang tak penting. Nampak? Allah Ta'ala. Tapi kita dengan hadis yang pertama ni, dia ada baca sahih tapi ada baca tak. Saya sebut tadi lah, kita kena tengok. Ini kita tanya kepada orang yang mentahkirkan hadis. Yang kata da'if tu dengan yang kata sahih, banyak-banyak. Yang banyak-banyak itu kita perlu, kita kena merujuk kepada orang yang lebih pakar. Dia tahu berapa orang yang kata da'if, berapa orang yang kata sahih. Ya tadilah syas di situ kan. So tu bukan syas, matruh. Matruh. Wallahu ta'ala a'lam. Ada apa lagi? Ya? Jadi tertarik mungkin hari ini. So bila melihat kepada mungkin kerosakan. Pada kerosakan salah faham dalam soal-soal sahih dan hasan. Saya melihat dekat sana mengadakan menjelaskan kepada masyarakat tentang ilmu-ilmu sebagai ilmu hadis ini penting. Tapi saya fikir ia tidak memadai. Kuliah-kuliah sempurna ini kan penting, tetapi ia mungkin tidak memadai. Mungkin ada idea lagi, ada peringkat lain lagi yang boleh dibuat supaya benda yang betul itu dapat lebih disampaikan dengan lebih baik dan diterima ramai. Jadi mungkin sebagai kerja buat kita bukan sekadar di kuliah seumpama ini, tetapi mungkin langkah lain yang boleh kita buat. Mungkin ada idea yang boleh kita kongsi semua dan mungkin boleh kita fikir sama macam mana kita boleh kuatkan idea. Allah Ta'ala a'lam. Tuan-tuan dan puan, saya selalu sebut depan tuan-tuan ni saya boleh detailkan benda ni setakat yang saya boleh lah. Ini pun sebenarnya tuan-tuan belum detail lagi. Ini setakat yang saya mampu lah. Tapi kalau saya bercakap di masjid-masjid di kampung, saya tak boleh cerita sebedetail ni sebab manusia ni tahap akal dia berbeza-beza. Sebab tu sebahagian para ulama mengatakan bahawa kita ni menyampaikan Islam, salah satu ialah biar orang cerdik faham. Sebab orang yang kampung, orang biasa, bukan orang kampung tapi orang biasa, sebab orang kampung pun ada yang cerdik sekarang ni, tapi orang yang biasa dia ni dia ikut banyak. Tapi orang yang ada akal dia lebih ni, dia boleh fikir lebih. Dia bukan sekadar ikut saja. Tapi masalah kita sekarang ialah dalam masjid, orang tu dia ikut saja. Macam contohlah, saya mula-mula di balik dulu bila campur dengan kawan-kawan sahabat-sahabat juga di kampung, suruhlah kita bagi dekat markas itu tazkirah apa semua. Sampai sekarang kita bawa apa yang kita bawa ni, walaupun dalam bentuk yang agak ringan, tak detail sebegini, tetapi masalahnya ialah di tempat itu juga ada empat orang ustaz lain. Kita bawa begini, empat orang ustaz lain bawa jabat cara lain kan. Jadi orang kampung dia macam saya sebut minggu lepas lah, dia kira jumhur. Ini sobat, ini empat orang tu. Dia mudah ya, matematik dia mudah ya kan? Dia bukan advance matematik, matematik dia simple lah ya. Ustaz ni sobat, ni empat orang ya. Kita pula bagi kuliah kadang-kadang sebulan dua kali. Dia orang bagi tiap-tiap minggu. Tapi ke tempat yang orang boleh fikir. Saya bila kahwin duduk di satu taman di sana, nama taman Marquesan. Cerita pribadi sikit lah, supaya untuk kita share.
Bila tempat tu taman tu ada doktor, ada engineer, ada orang yang fikiran dia agak boleh menjangkau akal itu lebih tinggi sikit kan. Walaupun ada usaha-usaha lain kan. Tapi bila kita sampai kan dan kita tegur pun tak betul. Saya salah satu perkara yang saya sampai di taman tu, ada seorang ustaz tu saya pula cerita di sini. Dia cerita berkenaan dengan syaitan ni, iblis ni. Kan di peha dia sebelah ada organ jantina wanita, di sebelah peha dia yang satu lagi ada organ jantina lelaki kan. Bila bertemu lahirlah anak apa semua kan. Bila benda-benda begini, carut begini, bila kita cerita, kita cuba buka minda orang kan. Kita bila ustaz ni jumpa dengan syaitan kan. Ini iblis ni boleh tahu pula rupa dia macam mana, sifat fizikal dan semua kan. Bila kita cerita dan kita bawakan hadis-hadis yang sahih berkenaan dengan ayat Al-Quran, berkenaan dengan iblis dan syaitan, dan juga hadis-hadis sahih yang bercerita berkenaan dengan iblis syaitan ini, dia sebab akal dia tinggi, dia mudah terima. Walaupun kita seorang, dia mudah terima. Sebab tu kita pun bawa lah. Kita bawa bagi mukadimah. Saya selalu bahasa kampung saya kata saya ni bagi pula tanggung. Lepas tu kita bawa orang-orang yang lebih hebat daripada kita untuk jadi partner, lipat bangun kan. Jadi, itu cara lah yang saya nampak berkesan untuk kita buat. Ya, itu pengalaman saya sendiri lah. Yang kita buat, yang tempat-tempat begini mudah. Dan juga, bila kita sebut, kadang-kadang tu kita kena bawa orang lain juga. Saya di sana, saya selalu sebut, saya tak suka menunjukkan mana-mana tokoh. Tapi sebab di sana, bila saya duduk di taman itu, contohnya, lepas kita cerita ni, dia faham cukup sedikit, kita pun bawa Dr. Muhammad Asih contohnya. Ya. Jadi, lebih kuat pemahaman dia. Kita bawa Dr. Muhammad Razi, lebih kuat pemahaman dia. Ya. Orang-orang ini yang bukan saja boleh bawa benda dengan lebih baik, tetapi juga dia mengatakan, ah betul, apa yang kita bawa ni. Dia mensahkan. Dan orang pun kata, oh, jadi balik dari Madinah ni, jadi balik dari Jordan ni. Dia. Orang boleh terima kata-kata kita itu. Ya, jadi, Allah Ta'ala alam, tuan-tuan dan puan, benda ni kita semua kena buat. Banyak benda sebenarnya yang kita boleh buat. Salah satu lagi yang saya, yang tak ini boleh fikirkan adalah, tuan-tuan besok balik ni, ya, ada yang duduk di taman, ada yang duduk di kampung. Tuan-tuan orang yang berpengaruh, kadang-kadang dilantik jawatan kuasa masjid, jawatan kuasa surau, tuan-tuan ada peranan yang tuan-tuan kena mainkan. Kalau di surau, jadi jawatan kuasa surau, okay, cuba banyakkan benda-benda yang sebegitu. Jangan, saya bukan kata ban langsung, walaupun jangan masuk. No. Kita tak boleh buat benda pun sebab kadang-kadang manusia bila kita buat begitu dia lagi susah kan. Kita bukan biar kan, tapi kita bawa masuk unsur-unsur yang sebegini. Unsur begini supaya orang boleh dia terbuka minda dia. Masalah kita sekarang ialah kadang-kadang bila orang dipegang mana-mana kata kuasa surau atau masjid ialah dia cenderung pada satu kaedah saja. Kadang-kadang tu dia suka kalau masjid dia ni ustaz-ustaz mesti yang pandai hentak. Ha. Kalau di tempat saya ada satu tempat tu, tiap-tiap malam ada kuliah tu dah. Tiap-tiap malam. Tapi kuliah tu memang hentam. Ha. Silap sikit dia mesti hentam. Tapi tidak ada seorang yang dia nak bawa secara ilmu yang disebut orang faham tentang agama. Jadi banyak benda yang kita buat. Salah satu itu yang saya boleh fikirkan. Tentang ada perempuan balik besok, kita jangan duduk senyap je lah. Kita dah tahu semua sedikit ini. Banyak benda kita buat. Kita jadi jawatan kuasa masjid, kita jadi jawatan kuasa surau. Ataupun kita tak jadi jawatan kuasa pun. Tapi kita sentiasa mengimarahkan masjid dan surau. Dan kita boleh memberikan cadangan. Yang mungkin kawan-kawan kita jadi jawatan kuasa, kita cadangkan. Dan tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah.